DP, AS Kabinet 58, TP 53. TP duduk dalam bangunan ni, bilik SDF dalam bangunan LKM. So, okay, boleh pergi kat belah ni. Daripada bilik sana bangunan ni memang ikut sini. Office pelanggan. Tak marah. Jangan tuang je lah. Ha? Biji jangan tuang je lah. Okay, ni nak pasang kat dalam office ni.